Selamat sejahtera, ini Jason di sini. Selamat datang ke video rencana di UniAd Space. Pertama sekali, untuk memuat turun pelan perniagaan rasmi, anda harus pergi ke laman web rasmi www.uniadspace.com. Jadi, mari kita teruskan. Ketua Pegawai Eksekutif UniAd Space, Mark Garrison adalah seorang lelaki berprestij dengan reputasi yang sangat baik dan berpengalaman bertahun-tahun di lapangan pengiklanan. Di UniAd Space, beliau bekerja dengan pasukan profesional di setiap jabatan seperti R&D, perundangan, pengauditan, perjalanan, penyelidikan manusia, sokongan pelanggan dan jabatan-jabatan lain. UniAd Space menawarkan pelbagai program pendapatan yang inovatif yang untuk pelaburnya di seluruh dunia seperti berikut: program PPC, program video ad, program penyelarasan artikel dan banyak-banyak lagi. Dapatkan lalu lintas yang tidak terhad dan menjadikan hasil. Berikut adalah plan pelaburan. Pertama, package pelula. Yang package 1, jika anda melaburkan $50, anda akan mendapatkan 5% mingguan selama 40 minggu. Yang bermaksud jumlah pelanggan sebanyak $100. Yang package kedua, jika anda melabur $100, anda akan mendapat 6% mingguan selama 40 minggu. Yang bermaksud jumlah pelanggan sebanyak $240. Yang package ketiga, jika anda melabur $300, anda akan mendapat 7% mingguan selama 40 minggu. Yang bermaksud jumlah pelanggan sebanyak $840 pada akhir tempoh package. Yang package keempat ya, anda melaburkan $500 dan anda akan dapatkan 8% mingguan selama 40 minggu yang bermaksud ROI sebanyak $1,600. Dan package yang kelima, jika anda melaburkan $1,000, anda layak menerima 9% mingguan kadar bunga selama 40 minggu yang bermaksud kepada pulangan sebanyak $3,600 pada akhir tempoh package. Jadi kami mempunyai 5 package ya. Alright. Kemudian kami mempunyai package perniagaan. Jika anda melabur dalam package perniagaan 1, anda akan mendapat 10% mingguan selama 30 minggu yang bermaksud sejumlah $9,000. Atau jika anda memilih package perniagaan kedua, anda akan mendapat 11% mingguan selama 30 minggu dengan jumlah $10,006,500. $16,500 yang dioperi setelah selesai package. Dan yang terakhir, tetapi paling tidak, package pro. Package pro memerlukan deposit sebanyak $10,000. $10,000 dan menawarkan pulangan 12% setiap minggu selama 25 minggu yang bermaksudlah sejumlah $30,000. Begitu juga package pro kedua memerlukan deposit sebanyak $25,000,000 dan menawarkan 13% mingguan selama 25 minggu dengan jumlah $81,250 ROI, ROI yang diboleh setelah selesai package. Dengan dalam erti kata lain, untuk meneruskan semua 9 package ini, semakin banyak anda melabur, lebih banyak anda akan memperoleh dan semakin cepat anda mendapatkan ROI anda. Juga sedia untuk program afiliasi kami yang menawarkan pelbagai jenis pendapatan yang besar. Suruhanjaya rujukan yang bermaksud bahawa selepas anda meningkatkan, anda layak mendapatkan 5% dari jumlah pelaburan semua rujukan langsung anda. Dengan perolehan peduan, anda boleh mendapatkan komisen 10% pada dasar nisbah 1:1 yang bermaksud bahawa seseorang yang arah kiri dan satu terus ke kanan adalah wajib untuk mendapatkan pendapatan binary. Begitu juga terdapat banyak kelebihan dan bonus lain apabila anda menjadi agent atau franchise.
Semak sijil perundangan kami untuk memahami kecukupan syarikat. Juga lihatlah saluran YouTube rasmi kami untuk mendapatkan maklumat yang selanjutnya. Dan untuk seberang penyertaan dan pertanyaan, sila hubungi kami menggunakan mana-mana kaedah yang anda suka. Lawatilah www.uniedspace.com hari ini dan nikmatilah.